Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Ceboy. Ceboy Gaban. Gaban. Hai, jangan jadi. Okay guys, selamat mengundi ya semalam. So hari ini hari Ahad, bercuti, hari cuti. So hari ini Gaban bawa anak-anak dan anak buah. Hari kita ini pergi hari mandi di swimming pool. Gaban Saleh ajak je di Gamuda Garden. Pergi mandi. So hari ini kita di Gamuda Garden. Bawa anak-anak buah dan anak-anak kita lah, anak-anak saya. So kita nak mandi di swimming pool. Hey, jangan ya, jangan. 3A, 3A. Rusuhlah anak apa ni. Betullah badan kamera. Dah, Sam. 3A. Ha. Kamu gaduh-gaduh-gaduh, buat hal, nangis. Balik, kang. Bawa pengen benda kepala. Hoi. Apa? Jangan sonok sangat. Eh, anak turtle. Jangan sonok sangat. Ya, apa? Sabo, sabo, sabo. Nah, kau pegang pintu tu kah? Ah, kau pegang. Kau pegang. Okey, tahan, tahan. Okey guys, jom kita pergi mandi guys. Alhamdulillah kita dah sampai di swimming pool Gamuda Garden. So kita mengambil masa berapa jam katanya? Ah, nak main berapa jam ni? 2 jam. Sekarang 1:30, kita 3:30 biar. Ha. Okey, kita buang masa kat sini selama 2 jam. 2 jam eh? 2 jam. 2 jam kita berendam tengok kembang tak kembang kita kat sini. 2 jam berendam di dalam water. Water benda, water timpak. Swimming pool. Dah masuk dah mainnya. Cepat betul. Tengok. Sebabkan tetel. Ah. Dia panggil yeah. Apa? Amboi, man. Oh. Eh, cem. Tak sambung sambo cem. Kat atas nanti Papa ambil. Ni lazy river tak jalan ni. Okay guys, korang boleh perhatikan. Ni Mubin eh. Mubin dengan anak Mubin. Tu turtle dengan anak turtle lah ni. So hari ni hari Ahad. Hoi. Hanyut bola ke sana. So, hari ini kita bawa pekerja, bukan pekerja lah, pembantu Gaban, merehat-rehatkan badan. So, Cem dengan Mel, ni anak buah Gaban. Mel mana Mel? Oh ni Mel. Ni Mel, kakak Yasmin tak ikut. Kakak Yasmin kat rumah dengan mama dia, malas nak ikut, dia kata besok. Sebab esok Isnin, Isnin cuti kan? Sebab Selangor pilihan raya semalam. Dia bagi cuti untuk hari Senin ni. Jadi kakak Yasmin dengan kawan-kawan dia akan mandi di Gamuda Garden ni pada hari esok, dia cakap. So hari ni kita bawa geng-geng Gaban dengan anak-anak yang nak ikut je lah. So korang boleh tengok lah punya seronok orang mandi kat sini. Ni dah 2 jam dah ni mandi. Ni mandi yang kedua jam dah ni. Tak bosan-bosan dia. Ha, terbatuk tu. Apa? Turtle menyelam sekejap. Turtle lama. Turtle boleh bernafas dalam air. So, hari ni kerja semua dah settle. So, kita bawa lah budak-budak ni mandi kan. Relax-relax kat sini. So, minggu depan start pergi cap balik hari Jumaat. Ha, macam biasalah. Kalau orang sewa kenopi, biasa Jumaat Sabtu Ahad je busy. Hari biasa, budak-budak ni kalau siap kerja cepat, tak ada kerja lah hari biasa. So, kebanyakan yang budak-budak ni masih sekolah lagi. Ha. So,
diorang dapat membahagikan masa lah, bila nak sekolah, bila nak pasang kenopi. Yang penting diorang masih sekolah dan asyik. Inilah muka-muka yang buat konten, muka-muka yang pasang kenopi, gaban. Email dengan petak. Ini Mubin dengan anak turtle. Ini anak buah gaban. So Cemboy, mana Cemboy ni? Cemboy dia mandi kat belakang ni. Ha, ni Cemboy. Hai guys. Dah. Apa? Ha? Jangan rakam dulu. Tak apalah, rakam je. Nanti bila macam naik, benda macam buka. Oh, kalau macam naik, benda macam buka? Hmm. Okeylah, Papa tak rakam. Ah! Dia kata jangan rakam. Nanti kalau dia naik, spender dia terbuka. Papa rakam juga. Okay, jam. Kau apa hal? Mandi kat tempat budak. So, macam inilah suasana kami di sini. Mengisi masa lapang. Tengah tak ada buat kerja ni. Lagipun rumah kat sini. Dalam proses pembikinan. Renovation yang kau pernah tengok lah sebelum ni. Kejap lagi kita update lagi pengembangan semasa. Ain, kau nak menyelam, nak terjun kat sini pun fikir dua kali. Terjun je lah. So, kau tak datang sini kan, tak ada siapa mandi kat rumah ni kan. Sebab kat sini, rumah-rumah kat sini kebanyakannya masih belum terjual lagi. Ada yang terjual pun banyak yang tak datang lagi. So, gambar pun tak duduk lagi sebenarnya kat sini. Kalau rumah dah siap pun tak duduk kot. Sekali-sekala je datang kat sini. Cadangnya nak buat homestay nanti. Ha. Kalau siapa nak sewa homestay gaban dengan homestay Cemboy, boleh datang sini. So guys, kalau ikutkan kat sini, banyak lagi aktiviti yang boleh buat. Kalau budak-budak lah. Ha, kat sana ada playground. So, bapak-bapak, mak-mak kalau nak exercise, kat sana ada gym. Ni gym. Tapi kat sini kebanyakannya yang seronok mandi je lah kan. Boleh santai kat sini. Kat bawah tu pun boleh santai-santai tu. Bawah pokok tu yang merah-merah kalau perasan ni. Ni yang merah-merah ni tempat nak santai, tidur bawah pokok kan. Kalau nak BBQ boleh. Ada tempat sini BBQ. So kat sini ada dewan. Kalau nak buat majlis-majlis sambut birthday party ke apa ke, ada dewan. Seronok dadak ni mandi. Apa Cem? Cem kecil patutnya abang yang besar larik Cem. Oh, Cem dari tadi tarik? Ya. Apa nak apa? Mel mengamuk. Mel kenapa? Dia nak arai. Dia nak arai. Arai kacau dia. Kau kacau dia buat berai? Apa? Mel? Mel, pelampung mana? Mel, pakai pelampung, Mel. Bahayalah, Mel tak sampai. Kan lemas nanti. Ini ada pelampung ni. Mel! Mel! Pakai. Kau lah tak sampai. Cem, tak penat lagi ke? Nak main lagi ke nak balik? Nak main lagi. Nak main lagi? Weh, kau apa hal? Weh, okey tu, weh. Jom balik. Cukup tak tu? 2 jam lebih dah ni. Cemboi tak nak naik guys. Kita orang ajak balik, tak nak balik lah. Cukup lah tu, besok kita datang lagi. Kau tak makan lagi. Besok datang lagi. Jom. Cuma, Mubin ada kerja. Nak buka kenopi. Jom. Ada kenopi tak buka lagi sikit lagi. Kita tipu dia guys. Cakap lah, diorang ada kerja. Kalau tak, besok boleh balik.
Sam. Dah, jom balik eh. Cukup. Pergi mandi, pergi mandi. Bilas, bilas, pergi tukar baju. Tu, dekat pipe tu.